dinantikan oleh penyokong-penyokong Boyle Street untuk mereka menjulang piala ke-30 dalam koleksi Jordan Takzim. Dan yang menarik juga kalau kita boleh lihat bagaimana pasca JDT ini set up daripada 2012, mereka menanti 2014 berjaya untuk menjulang piala Liga Super dan selepas itu mereka terus menunjukkan penguasaan dan dominasi dalam saingan Liga Malaysia. Jadi kita mengharapkan pada musim akan datang Ahmad Syarul eh tidak ada pasukan yang berebut untuk tempat kedua lagi. <laughs> ya kita kita mengharapkanlah kita mengharapkan pasukan-pasukan uh, lain juga bersedia untuk bersaing okay, untuk pasukan uh, pasukan uh, Kuching City. Antara pasukan yang berikan impak dalam saingan Liga Super musim ini mereka berada di kedudukan keempat untuk menamatkan saingan Liga Super 2024 2025. diberikan kepada pegawai pertandingan. <Syukur> Jadi Ahmad Syarul, keputusan uh, pengadil perlawanan pada malam ini bagaimana anda boleh mungkin secara peribadi? Saya pasti, pasti di luar sana orang memperkatakanlah akan ada persoalan-persoalan persoalan yang yang akan dibangkitkan mengenai keputusan Razlan. Tetapi untuk separuh masa kedua, nampak Razlan sudah semakin uh, uh, baik keputusan-keputusan yang beliau lakukan. Semakin. Dah semakin firm. Eh. Jadi sembilan kad kuning dan dua kad merah mewarnai final Piala Malaysia 2024-2025. sembilan final pasukan Seri Pahang empat kali muncul juara dan kali ini kali kelima mereka muncul naib juara. Mereka mengharapkan Dixon Wakame pada 2014 berjaya menghasilkan dua gol untuk mengheret perlawanan ke extra tambahan masa dan juga sepakat penalti tidak terjadi pada kali ini. Negeri Pahang seharusnya berbangga begitu dengan pimpinan skuad Tok Gajah kerana mereka memberikan kesukaran untuk pasukan JDT muncul juara buat kali ketiga berturut-turut dalam Piala Malaysia ini bukanlah suatu tugas yang mudah lebih-lebih lagi mereka beraksi dengan 10 pemain selepas Sergio Aguero dilainkan kad kuning kedua, kad merah pada minit ke-34 bermakna satu tempoh cukup panjang untuk mereka mempertahankan satu gol yang mereka perolehi tetapi dapat disudahkan sepanjang separuh masa yang pertama Namun begitu segalanya berubah di separuh masa kedua. Apabila beberapa kemasukan pergantian pemain dilakukan oleh Hector bagi memberikan nilai tambah kepada jentera serangan dan juga penguasaan bahagian tengah. Kita lihat bagaimana pertukaran uh, bagi pemain JDT khususnya Necho Insa yang tidak efektif. Hamid Morales memberikan impak yang cukup besar dalam perlawanan ini di separuh masa yang kedua. Begitu juga dengan uh, Masukkan berapa pemain? antara peminat-peminat Squato Gajah yang bertandang ke Stadium Nasional Bukit Jalil ini untuk menyaksikan satu lagi sejarah yang mampu mereka cipta untuk mengulangi kejayaan 2014. Namun begitu ceritanya boleh dibanggakan pengakhiran bagi final Piala Malaysia musim 2024-2025 ini. kedua penyokong akan kembali semula ke negeri masing-masing. Kita mengharapkan perjalanan mereka juga akan lancar. <laughs> kita doakan semua selamat sampai eh. Mm -hmm. Dan ya, kita tak tak, uh, tak tak boleh lupa kita tak uh, kena kena-kena bagi tahu uh, apa yang dibuat oleh pemain-pemain pasukan Sri Pahang pada malam ni dah, dah the best dah. Mm -hmm. Itu yang terbaik dah mereka boleh lakukan tanpa Kepashman, tanpa Miguel Hidalgo. Mm -hmm. Dan saya rasa patut kita beri pujian dan tahniahlah kepada skuad Seri Pahang pada malam ini. Kita melihat lonjakan kegembiraan Fandi Ahmad sewaktu jaringan Ti Saravanan. Pada minit ke-14 menceritakan seakan kisah dongeng mampu dilakukan oleh pasukan Seri Pahang ke atas Johor Darul Takzim. Walaupun begitu ia bukanlah tugas mudah untuk mempertahankan satu gol. Mereka memerlukan satu lagi jaringan tetapi sebaliknya pasukan JDT mula meningkatkan serangan. Mereka gagal menyamakan kedudukan dalam tempoh tambahan lima minit tambahan masa di separuh masa yang pertama namun begitu di separuh masa yang kedua. Beberapa pertukaran pemain memberikan satu nilai tambah dan juga corak serangan yang lebih penaga untuk pasukan JDT. Bagi kembali meletakkan mereka berjaya menyamakan kedudukan melalui gol penalti dari Bakson merupakan jaringan penalti ketiga pribadinya dalam saingan Piala Malaysia pada musim ini. Dan selepas itu Pak Jun Hyong memberikan tekanan kepada rakan-rakan kelebihan yang mereka miliki apabila dia diberikan kad kuning kedua dan seterusnya kad merah untuk mengimbangi semula kelebihan pemain yang dimiliki oleh pasukan JDT. Dan kad merah itu dikeluarkan pada minit ke-57 bagi siapakah pemain terbaik perlawanan akhir ini. Ahmad Syarul rasanya penjaring gol ataupun pemain... Uh... Saya rasa Arif Haiman. <laughs> Arif Paiman. <laughs> <laughs> Jangan lupa, dia ni pemain kelahiran Pahang tau. <laughs> Tahniah untuk penjaring gol kedua bagi JDT. Jaring kemenangan untuk Jordan Tazim. Arif Hanafi yang berjaya untuk menghasilkan jaringan pada... Menit ke-74 Sekali lagi Johor Takzim dirobatkan selaku juara Piala Malaysia edisi ke-98 ini. Satu lagi penanda aras yang semakin tinggi dibina oleh legasi Johor Takzim dalam kancah saingan Liga Malaysia musim 2024-2025. Sesuatu yang sukar untuk diulangi. Dalam tempoh mendatang, kita mengharapkan ada banyak lagi pasukan seperti JDT dapat dilahirkan dalam saingan Liga Super biarpun keadaannya sebaliknya Ahmad Syarul ya. Untuk musim akan datang satu lagi kedudukan yang sukar untuk musim 2025-2026. Ya, memang ialah kita kita tahu mereka ada perancangan yang yang cukup-cukup baik setiap tahun akan ada aa, perancangan yang baru dan pastinya mereka akan lebih membaik apa mengenal pasti apa yang lemah dan mereka akan aa, Uh, ...buat penambahbaikan kepada apa-apa yang, yang yang kurang. Ya. Jadi sepatutnya lah menjadi ikutan dan panduan untuk pasukan-pasukan lain. Uh, untuk lebih uh, berjaya untuk musim-musim yang akan datang. Untuk ACL Elite pula, bagi JDT. Mereka mampu untuk mencabar kalau dulu mereka cuba untuk membina pengalaman. Tapi sekarang ini peluang untuk mencabar pasukan-pasukan terbaik Asia. Saya rasa uh, memang itu dia punya hala tuju mm uh -hmm. -huh. pasukan JDT itu, itu sendiri dan dan kita lihat ya bagaimana mereka buying and selling maksudnya membeli pemain-pemain yang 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 lebih lebih baik dan kita tak tahu mungkin mungkin ke depan akan ada pemain-pemain lagi yang yang akan datang untuk mewarnai pasukan JDT itu sendiri. Baik, apabila sesuatu pasukan itu berdepan dengan masalah ha, pembayaran gaji, apakah kita akan ulangi sebagaimana kita pernah untuk menamakan pemain import dalam saingan Liga Malaysia dilakukan bagi memastikan bahawa insiden ataupun apa yang berlaku setiap tahun ini dapat dikurangkan ya itu yang kita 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 risau kan tapi Indus ada impak dia ya industri kita ni kita risau uh, berlakunya masih lagi berlakunya masalah-masalah kewangan pemboleh apa uh, masalah gaji kan kelewatan dan tak tak bayar gaji jadi kita mengharapkanlah badan-badan yang berwajib ya pihak-pihak yang berwajib uh, tampil untuk untuk sama-sama menangani masalah-masalah ini membantu kelab membantu uh, apa pertumbuhan bola sepak kita agar lebih lebih efektiflah untuk masa-masa yang akan datang. Yeah. Piala Malaysia buat kali ketiga berturut-turut dijulang oleh Jordan Tazim, Fariza Malias. Syabas dan taniah Joroh Takzim Selaku juara Unified Piala Malaysia 2024-2025 Menewaskan Sri Pahang Dengan kesan 2-1 hasil jaringan penalti Berksen Dasiva Dan juga Arif Aiman Hanafi Untuk membolehkan mereka Mengikalkan kejuaraan Dan seterusnya Mencipta satu lagi sejarah Dalam Kancah bola sepak tanah air Mencipta Triple treble bagi saingan Liga Malaysia pada musim ini. Jadi kontrak pemain pun dah tamat. Jadi yang masyhur apa apa yang boleh anda katakan tentang musim akan datang? Uh, pastinya sekarang ni mungkin mungkinlah seminggu dua ni sejuk dulu lah pasal isu isu kontrak ni. Tapi selepas ini lah mungkin mungkin gap sebulan ni akan ada lah kita dengar ni. Uh, pembelian ke ataupun mana-mana pemain akan tukar tim ke apa semua pasti akan ada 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 ada, ada berlaku lepas ni. Dan kita nak tengok jugalah mana-mana pasukan yang bersedia untuk bersaing untuk musim yang akan datang. Jadi itulah kesudahannya dengan Jordan Tazim dinobatkan selaku juara Piala Malaysia buat kali yang kelima. Satu kejayaan yang akan dicuburui oleh lain-lain pasukan untuk diteruskan dan juga bersaing dengan pasukan JDT. Samping kita berikan ucapan tahniah kepada JDT. Begitu juga syabas buat pasukan Seri Pahang kerana mereka berjaya memberikan tentangan. Satu bukanlah kejuaraan mudah yang boleh dilakukan oleh JDT sepanjang 90 minit permainan termasuk tambah masa 5 minit setiap babak